Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menghadiri majlis bacaan Yasin dan Tahlil di Masjid Salmah Khamis, Durian Daun, Masjid Tanah malam tadi. Hadir sama pada majlis itu ialah Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun dan Ketua UMNO Bahagian Masjid Tanah Datuk Seri Abd Rauf Yusof. Majlis itu dipimpin Imam dari Mekah Syekh Muhammad Idris Al-Mashrafi sebelum diakhiri dengan solat isyak bersama kira-kira 300 jemaah di Masjid Kenaan. Terdahulu Ahmad Zahid bersama jemaah turut menunaikan solat maghrib jemaah. Majlis bacaan Yasin dan Tahlil berkenaan anjuran UMNO Bahagian Masjid Tanah.